dilakukan dengan rampasan sebanyak RM9 juta oleh pasukan gerakan khas PJK. Dan lebih kurang kalau itu untuk makluman tuan-tuan, kita sedikit dalam buat Polis Johor merampas rokok seludup bernilai RM8 juta dalam satu serbuan di sebuah kilang di Mersing Sabtu lalu. Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Khalil Kader Mohd berkata, serbuan dilakukan susulan penahanan 23 lelaki termasuk dalang sindiket penyeludupan rokok dan dua anggota polis di daerah sama 3 hari sebelumnya. Menurutnya, hasil siasatan lelaki yang juga dalang sindiket berkenaan membawa pasukan polis ke kilang itu pada jam 6 petang sebelum pemeriksaan di bangunan membawa kepada penemuan 1,606 kotak rokok jenama Yutu dengan anggaran cukai kastam bernilai RM8 juta. Ia menjadikan nilai keseluruhan rampasan termasuk dalam kes pada 10 Oktober lalu berjumlah RM14 juta dan nilai rampasan kereta berjumlah RM3 juta. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Jika sampai kesalahan, boleh didenda 20 kali ganda nilai rampasan dan penjara maksimum 3 tahun. Rokok sahaja RM8 juta.